Hai, Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua. Okey, hari ini kita nak masuk bab yang baru iaitu bab tujuh udara di mana kita nak tengok dahulu komposisi udara. Dalam bab sebelum ini, kita dah belajar tentang unsur, sebatian dan campuran. Dan udara adalah salah satu contoh campuran. Okey, apa yang ada dalam udara? Kita ada gas oksigen, karbon dioksida, nitrogen, gas nadir, dan bahan-bahan lain seperti mikroorganisma wap air dan juga habuk. Jadi kita tengok apa uh, komposisi ataupun peratusan bahan-bahan ini dalam udara. Baik, yang paling banyak adalah nitrogen 78%, diikuti oksigen 21%, gas nadir dan bahan lain 0.97% dan karbon dioksida 0.03%. Jadi macam mana kita nak buktikan bahawa terdapat lebih kurang 20% ataupun 21% oksigen dalam udara? Caranya adalah dengan menggunakan eksperimen seperti ini. Okey, kita ada air berwarna, kita ada lilin yang dinyalakan dan balang gas. Baik, bila kita terlangkupkan balang gas, okey, air akan masuk ke dalam balang gas. Ha, sampai uh, lilin tersebut padam. Okey, kenapa? Sebab oksigen digunakan untuk pembakaran, okay, untuk nyalaan lilin. Jadi bila oksigen dah habis, maka lilin akan padam. Dan tempat oksigen yang telah digunakan tadi akan digantikan dengan air. Baik, kat sini cikgu ada balang gas macam tadi. Okey, cikgu bahagikan dia kepada lima bahagian. Okey, tengok kat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi, bila lilin uh, sudah padam, okey kita akan dapati bahawa air akan naik okey ke paras 1/5. Okey 1/5 daripada bahagian palang gas ini. Ini menunjukkan kandungan oksigen dalam udara kita adalah lebih kurang 1/5 ataupun 20% dalam udara. Baik, sekarang kita nak tengok kepentingan gas. Yang pertama gas oksigen. Oksigen digunakan dalam pernafasan, pembakaran, kimpalan dan pemotongan logam dalam industri serta penyediaan pelbagai sebatian. Contohnya kita nak hasilkan gula kena ada oksigen. Boleh ya? Eh? Baik, seterusnya adalah gas karbon dioksida digunakan dalam penghasilan alat pemadam api, pembuatan minuman berkarbonat dan juga fotosintesis okay, oleh tumbuhan. Baik, seterusnya kita tengok gas nitrogen. Untuk gas nitrogen, dia digunakan sebagai ejen penyejuk. Digunakan dalam penghasilan asid nitrik. Okay, kat sini kamu nampak HNO3. Okay, N kat sini adalah nitrogen penghasilan baja amonia, ammonium nitrate. Okay, so kat sini dia berasal daripada nitrogen. Sekarang kita nak tengok pula gas nadir. Gas nadir adalah kumpulan ke-18. Okay, kumpulan ke-18 dalam jadual berkala. Okay. Helium. Helium digunakan dalam belon udara panas dan belon kaji cuaca. Neon pula digunakan dalam lampu iklan manakala argon digunakan untuk mengisi mentol. Okey, seterusnya kita nak tengok pula kitar karbon. Kitar karbon ialah kitar yang mengekalkan kandungan karbon dioksida dalam udara. Dengan cara kita mengambil karbon dioksida dari udara dan mengembalikan semula ke udara secara berterusan. Okey, secontoh so kat sini kita ada karbon dioksida dalam udara. Jadi kita akan ambil dahulu untuk proses fotosintesis oleh tumbuhan. Jadi tumbuhan akan dapat unsur karbon. Kemudian haiwan akan makan tumbuhan, jadi haiwan juga dapat unsur karbon. Apabila haiwan dan tumbuhan mati, maka mereka akan mengalami pereputan disebabkan oleh ulat dan bakteria. Pereputan ini akan mengembalikan semula karbon dioksida tadi ke udara. Okey. Tetapi selain daripada pereputan, ada juga proses lain yang mengembalikan karbon dioksida ke udara. Contohnya proses pembakaran bahan api. Okey, dan juga respirasi. Okey. Proses uh, pereputan Respirasi dan juga pembakaran bahan api yang mengembalikan karbon dioksida ke udara ini akan diseimbangkan semula oleh proses fotosintesis. Seterusnya kitar oksigen. Kitar oksigen ialah kitar yang melibatkan pengambilan oksigen daripada udara dan pengembalian oksigen semula ke udara secara berterusan. Okey, jadi first kita akan ambil dulu oksigen dari udara iaitu untuk apa? untuk respirasi oleh haiwan dan tumbuhan, untuk pembakaran dan untuk pengaratan. Bila haiwan dan tumbuhan mati, mereka akan mengalami proses pereputan di mana pereputan juga perlu menggunakan oksigen. Okey, apabila pereputan berlaku, pereputan akan mengembalikan karbon dioksida ke udara. Begitu juga dengan pembakaran. Jadi Karbon dioksida ini akan diambil oleh tumbuhan untuk proses fotosintesis yang mengembalikan semula oksigen ke udara. Jadi proses tersebut akan berulang-ulang. Ini untuk mengekalkan oksigen dalam udara. Baiklah. Aktiviti-aktiviti manusia seperti penggunaan racun serangga, pembakaran terbuka, pembalakan telah menyebabkan gangguan ke atas kita oksigen dan kita karbon di mana oksigen berkurangan dan karbon dioksida dalam udara meningkat jadi ini boleh menyebabkan kesan-kesan seperti kesan rumah hijau dan juga pemanasan global jadi apa langkah untuk menyelesaikan masalah ini mari kita lihat langkah yang pertama adalah mengelakkan penggunaan racun serangga yang berleluasa kita boleh gantikan dengan kawalan biologi. Mengelakkan pembebasan asap berlebihan. Jadi kita boleh gunakan kenderaan awam untuk kurangkan asap kenderaan. Tidak melakukan pembakaran terbuka. Menanam semula pokok dan mencegah pembalakan haram. Baik, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.